dalam hidup ni, apabila kita tak suka orang tu, sebenarnya orang tu pun tak suka kita. Jadi macam mana awak nak tahu orang tu tak suka awak? Senang saja. Bila awak tak suka dia. Sebab energi awak tak suka dia, awak benci dia, awak menyampah kepada dia, akan dirasai oleh orang itu. Dan orang itu pun akan tahu dan rasa bahawa dia pun tak suka awak. Awak pun menjarakkan diri pada dia. Dia pun menjauhkan diri pada awak. Sebab itu, apabila kita berpuak-puak dan tak menyukai satu puak yang lain, maka puak itu pun tak akan suka awak. Maka berlakulah konflik, kebencian, amarah, protes yang akan menyebabkan perhubungan sebagai konflik, krisis dan akhirnya menjadi bom. Dia akan mencederakan diri dan orang lain dalam organisasi.